Kita mengucapkan Alhamdulillah. Alhamdulillah atas nikmat ini. Kita dapat berkumpul, hati kita semua berkumpul bersama-sama. Kita duduk rapat-rapat hanya kerana mencintai seorang insan yang paling rapat dan erat kepada Allah, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ini adalah malam 12 Rabiul Awal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan 12 Rabiul Awal pada hari Isnin. Yang mana hari ini pun merupakan hari Isnin juga, yaitu Qubail al-Fajr, sebelum subuh. Para ulama mengatakan siapa yang berdoa sebelum subuh pada malam 12 Rabiul Awal, pasti doa mereka dikabulkan oleh Allah. Kerana itulah waktunya dilahir insan yang paling mulia, yang paling sempurna, yang paling dicintai Allah, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan cahaya Rasulullah SAW menerangi seluruh dunia, menerangi hati-hati kita, melapangkan dada kita. Mudah-mudahan cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa bersama dengan kita, supaya kita dapat membezakan antara hak dan batil, dan supaya kita menjadi seorang insan, seorang mukmin yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah dirahmati Allah, kami ingin mengongsikan satu ayat Al-Quran untuk kita tadabbur, fikir benar-benar mengenai keagungannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Hujurat, wa'lamu anna fiikum Rasulullah. Ketahuilah kamu sekalian, sesungguhnya di kalanganmu ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pernah berpisah daripada kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa bersama dengan kita. Sentiasa bersama dengan kita. Maka oleh itu beradablah dengan adabnya yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi bersama kita, melihat kita. Nabi ingin maslahat untuk kita semua. Keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat kita supaya kita beriman kepada Allah, mentaati perintah Allah, menjauhi larangan Allah, mensyukuri nikmat Allah, menyucikan hati kita, tidak ada sesuatu dalam hati kita selain Allah Subhanahu wa taala. Itulah keinginannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jikalau dia mendapati kita melakukan demikian, maka dia akan bergembira sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah akan berbangga dengan kita sallallahu alaihi wasallam. Tetapi jikalau kita tidak melakukannya, maka nangislah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana Rasulullah itu sangat mencintai kita. Kalaulah kita mencintai anak kita, ketahuilah Nabi lebih cinta kita lebih daripada kita mencintai anak kita. Jikalaulah kita mencintai isteri kita atau suami kita, ketahuilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih mencintaimu daripada sesiapa. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia mencintai kita. Tidak ada syak, tidak ada sedikit keraguan akan kecintaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap kita semua. Dari mana kita datang hari ini dengan jumlah yang begitu ramai? Jikalau bukan daripada undangan sahibul majlis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarikan yang ditarik kepada majlis-majlis seperti ini untuk kita sama-sama berselawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana kita mengetahui adanya Rasulullah dengan kita sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Imam Abu Hasan Asyadzili rahimahullah taala nafa'anallah bi, beliau mengatakan, jikalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak aku melihat, seketika aku kira diriku kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu keadaannya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdirinya, berjalannya ikut cara Rasulullah, duduknya ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minumnya, makannya ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pakaiannya mengikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta kita ingin memasuki toilet, keluar toilet, apa yang saja kita lakukan, kesemuanya telah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jikalau kita melakukan demikian, kalau kita makan membaca doa, selepas makan membaca doa, apa saja semuanya kita membaca
membaca doa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketahuilah Rasulullah tidak pernah berpisah daripada kita hatta sesaat. Hatta sesaat. Dengan itu kalau kita mengetahui adanya Rasulullah bersama kita, maka kita akan benar-benar menjaga iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak akan melanggar apa saja perintah Allah. Kita tidak akan malas untuk melakukan qiyamul lail, tidak akan malas untuk melakukan salat subuh, tidak akan malas untuk membuka Quran dan membaca Quran, tidak akan malas untuk mendatangi majlis-majlis yang baik. Dan kemudian lisan kita akan sentiasa jaga apabila kita nak bertutur. Kita mengetahui Rasulullah akan tahu kalau kita berbohong. Rasulullah akan mengetahui kalau kita mengumpat hal orang lain. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mencegah perbuatan itu, maka kita akan berhenti daripada mengumpat, berhenti daripada berbohong. Kita akan sentiasa menjaga lisan kita. Kita akan sentiasa menjaga mata kita dan kita melihat, mengetahui. Rasulullah melihat kita mengetahui dan menangis dan berdoa pada Allah, ya Allah, ampunkanlah dosa fulan bin fulan. Dan kita hanya mengikuti hawa nafsu kita, ikut syahwat kita, mengikuti ucapan syaitan tanpa kita pedulikan kekasih kita, orang yang paling sayang kita, yang paling ambil peduli kepada kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Itu yang dimaksudkan wa'lamu anna fiikum Rasulullah. Ketahuilah di kalanganmu ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kamu bersedih hati, Nabi Muhammad ada bersamamu. Nabi Muhammad jadi temanmu sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita berselawat dan salam atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah mengatakan tukfa hammuk. Segala kerusingan, kesusahanmu akan dijaga oleh Allah, akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sangat-sangat ajib, sangat-sangat perkara yang kita tidak terfikir. Seseorang berada dalam kerusingan sedangkan dia ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Rasulullah SAW suruh dia berselawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kamu akan hilang segala kerusinganmu, segala kesusahanmu, segala kesakitanmu, segala kesempitanmu, segala apa-apa sahajanya, yaitu dengan berselawat dan salam atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mengikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hisnul hasin, adalah penjagaan yang besar pada zaman hari ini. Jangan kita merasakan yaitu mengikuti sunnah Nabi inilah sesuatu perkara yang kecil. Ketahuilah mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjaga kita daripada api nerakanya Allah. Sehingga kan apabila kita minum air itu, kita membaca Bismillahirrahmanirrahim, meminum air sedikit, kemudian kita keluarkan, kemudian mengucapkan Alhamdulillah Rabbil Alamin, Bismillahirrahmanirrahim, minum lagi, kemudian Alhamdulillah Rabbil Alamin, 3 kali kita lakukan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita membaca iaitu ikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Selama air itu berada di dalam tubuh kita, kita tidak akan lakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu sekali sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap sunnah Nabi ada nur yang khusus. Hatta di dalam solat guru-guru kita, masyayikh kita mengajarkan kita, hatta dalam solat ada 500 sunnah. 500 sunnah, dan setiap sunnah tu ada cahaya-cahayanya sendiri. Lebih banyak sunnah kamu lakukan, lebih besar cahayanya itu yang Allah akan terangkan dalam dadamu, di dalam hatimu. Maka Habib Ali Al-Habsyi mengatakan, Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Allah, ya Tuhanku, selawatlah atas Nabi Muhammad SAW, dan beliau berdoa, bukakan segala kebaikan, segala yang tertutup daripada kebaikan, bukakanlah ya Allah. Mudah-mudahan malam ini menjadi malam pembukaan untuk kita semua. Pembukaan untuk kita benar-benar mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam ucapan kita, dalam akhlak kita, dalam adab kita, dalam pergaulan kita, dalam kehidupan kita, dalam segala-galanya kita mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.